الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا واجعلنا ممن يتلون كتابه آلاء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضي عنا ربنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين malam ni insya-Allah kita nak tafsir surah Baqarah deh, ambil di ayat 25. Wa huwa qawluhu subhanahu wa ta'ala wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat anna lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون ayat ini Allah Subhanahu wa taala lepas dia sebut sifat-sifat orang muslim dia mula pada wabashshiril ladzina amanu maksud wabashshiril ladzina amanu berilah khabar gembira kepada orang beriman. Ayat ni kita boleh ambil sunat. Kalau kita ada khabar-khabar hak molek, kita beri khabar ke orang mukmin. Hadil ayah tu'tina faedah idza 'arafna ay khabarin khairin nubashshir al-mu'min. Kalau kita ada khabar-khabar molek, sunat kita beri khabar ni hak molek ni ke orang mukmin. Sebab kita beri gembira, beri saadah mutmain. Masuk dalam boleh pahala juga. Laka ajrun min Allah Subhanahu wa taala idza khabartal muslim bi khabari khair. Boleh pahala kita kalau kita beri khabar molek-molek pada orang mukmin. Sebab gapo? Sebab dalil kan hati kita ni cuci. Orang hati cuci ni you know we ikut ada barang molek-molek ni nak sebar hak mu. Dah. Ini dalil kata hati kita ni tak ada hasad. Tak ada deki. Dalil kata hati kita ni molek cuci. Baik ayat ni wabashshiril ladzina amanu ulama ambil pedah kalau ada khabar molek-molek kita bui khabar ke orang mukmin ni. Wabashshiril ladzina amanu orang beriman dah. Kita nak ngaji sok mau akidah ahli sunnah wal jamaah. Iman ni kena ada tiga perkara. Tak ada tiga perkara ni tak ada iman, tak penuh iman. Satu i'tiqadun bil jinan, kena i'tiqad dengan hati. Hati ni kena ada yakin. Tak ada yakin tak adil. Kalau iman saja, hati saja tak ada yakin, tak adil. Man qala la ilaha illallah muqinan bihi qalbah dakhala al jannah. Kalau tak ada yakin, iman dengan hati saja tak yakin, tak terima. Dua, dalam masuk dalam hak iman lagi kena lafaz dengan zikir dengan mulut kita deh. Lafaz dengan mulut kita qaulun bil lisan. Labut minan nutq man qala la ilaha illallah. Kena ada zikir, labut bil lafz. Tiga, wa amalun bil jawarih wal arkan. Jadi iman tiga ni kena ada beramal. Kalau iman i'tiqad saja, lafaz saja tak beramal, jadi supa fuq murji'ah. Pak murji'ah ni ya iman saja dengan mulut saja, dengan i'tiqad saja tapi amal tak. Ha tu pak murji'ah lah, salah lah. Lepas tu kaedah satu lagi ahlus sunnah wal jamaah bak iman ni yazidu bit ta'ah wa yunqusu bil ma'asi. Iman ni banyak naik tinggi kalau kita buat amal salih. Kalau kita buat maksiat, ia kasih sikit, kau turun.
Ahok ni hak tak apa ni tak iman dengan hak tak serupa kita ni fak khawarij. Fak khawarij iman dia satu. Kalau tak ada sikit habis kalau dah. Dia buat misal serupa benar, kalau kita cabut benar tu tak panggil dah benar tu. Masalah kalian ni, kalau kalian ni kita cabut tu dunia tak main kalian dah. Atau beriman khawarij. Tapi kalau iman ahlus sunnah kalau kita cabut tudung, dia tak kalah situ lagi lah. Tak ada tudung pun kalah. Kalau dia tak tulis pun panggil kalah juga. Ha tu iman ahlus sunnah wal jamaah. Tapi kalau iman khawarij, ya kira atas pun air duduk lagi lah. Dah. Dalilahum air duduk lagi lah. Mak fil kas. Kalau kita gimik dawak pun, dawak lah air tu jadi cak hijau ke cak merah tak ada air lah. Ha yo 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 wak dalil lagu tu pakak akal. Orang Islam dak. Ya kira kalau kita air tu kita cuci jadi air kelik. Dah. Ha kau cuma tu kau maksiat tu cemalah. Begitu cuci air tu kelik jadi air kelik. Ha tu iman ahli sunnah wal jamaah. Dah. Anu wal apa ni wabashiril ladina amanu wa amilus salihat. Waw harfu at. Nah. Sini ataf. Tapi mari soal kita sebut dah saat ni al-iman masuk qaulun wa i'tiqadun wa amal. Jadi dalam iman tu kena ada amal gak. Wa apa Allah Subhanahu taala sebut mula sini? Wa amilus salihat. Kalau kira sebut dua kali lah. Orang kecil sebut dua kali ni tak molek. Molek deh. Sekali sudah lah. Wa apa lagi sebut mula wa amilus salihat. Kita kena tahu kaedah tafsir atful khas 'ala al-'am yadullu 'ala ahmiyat al-khas. Allah Subhanahu taala ya'taf khah amal ni khah masuk dalam cara umum hak iman tu, tapi sebab apa ya ulah mula dalil 'ala ahmiyati amal penting. Jadi iman kalau tak ada amal Allah Subhanahu taala tak timo tu dalil dia kaedah dia lah atful khas 'ala al-'am yadullu 'ala ahmiyat al-khas. Allah Subhanahu wa taala sini ya ataf iman berama kalau kira iman tu masuk ke amal dalam ya, tapi apa yang sebut mula ya nak tunjuk kita penting amal penting iman ni kalau tak ada amal tak sah tak adil tak pernah tak sempurna. Itu maksud dia ayat al-amalus salih. Ulama kata nak jadi amal salih ni kena ada tiga perkara. Satu kena ada ikhlas. Ala lillahi ad-dinul khalis. Kena ada ikhlas. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Jadi amal salih nak jadi amal salih kena ada ikhlas. Satu. Dua kena ada mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena turut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal dalil man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wal dalil akhar alaykum bi sunnati wa sunnatul khulafa' ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajiz. Tiga, kita beramal kena ada kasihan, kena ada besar. La budnal mahabbah wa ta'zim. Kalau tak ada kasih tak panggil ibadat. Kalau tak ada besar tak ada ibadat. Wad dalil yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Patu cara-cara nak turut Nabi tu ada nekara. Mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam la bud min sittat umur. Cara-cara nak mutabah Nabi beribadat tu kena ada nekara. Tak ada nekara ni tak jadilah sempurna ibadat ni. Satu, sebab dia kena turut Rasulullah. Kita buat ibadat ni dengan sebab, ada sebab, sebab tu kena turut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masalan kita masuk sejik. Dah. Kita masuk sejik, kita mayat semayat rakaatin. Dah, semayat dua rakaat sejik. Kita mayat ni sebab apa? Sebab kita masuk sejik. Sebab kita masuk sejik tu ada dalil tak? Ada dasar tak pada sunat Nabi? Ada. Ha tu kita turut sunat Nabi, oh betul. Tapi kalau kita masuk kelas kita ngaji tu. Dah, kelas kita ngaji, fasal. Lefasal kita semayat rakaat. Dua rakaat untuk nak besar kelas tu. Boleh tak? Tak boleh. Sebab-sebab tu tak turut sunat Nabi. Tapi kalau kita masuk dalam kelas tu, kita semayer dua rakaat kerana kita mek semayer. Ha tu, sebab syar'i. Boleh.
Tu beza, kita nak tu kena tengok sebab tu. Sebab tu ada dalam syarat Nabi ke tak? Kalau ada, tu kita turut jadi masuk dalam amal soleh. Kalau tak ada, jadi bid'ah. Salah faham sikit ya, kalau kita kira semaya. Dalam semaya ada baca Fatihah, ada baca Qul A'udzu birabbinnas, ada zikir, ada tasbih, ada ngadoa, ada cukup belaka. Tapi amal tu jadi bid'ah. Sebab kita tak turut sebab, tak tengok sebab syarat hak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa hal tu tusar eh? Satu, dua. Qodaya. Qoda ni golik kena tengok wapo. Masalah kita sembahyang Zuhur, qoda dia 4 rakaat. Tawaf qodaya 7. Sa'i qodaya 7. Kita nak sa'i 9 tak sah. Ha? Kalau kira boleh pahala banyak tu. Kena pakai otak kita, kita pergi tawaf 9, boleh pahala banyak pada tawaf 7 dah. Sebab dia tu tambah 2 lagi. Tapi hak kita tambah 2 tu qada tu tak ada dalam agama Rasulullah SAW, syariah Rasulullah SAW. Jadi Allah tak timalah. Masuk dalam ihdas, masuk dalam bid'ah. Kalau kita semaya, lepas semaya, kita pergi baca subhanallah 50 kali. Subhanallah, alhamdulillah 50. Allahu akbar 50. Kira zikir tu. Tapi qada hak zikir tu tak kena sebab Rasulullah surah 33. Lepas semaya kita bangun lagi, lagi sejuta tak apa. 100 kali tak apa, 200 kali tak apa. Ya sebab kita tak tepat situ, tepat lepas semaya Rasulullah tak 33. Tu qada dia. Lebih pada tu jadi tak kenalah. Tapi lepas kita bangun sudah semaya, kita bangun lagi tu keluar tu 33, 40, 50 yang masuk dalam zikir cara umum dah. Boleh. Nak sejuta apa boleh. Kau boleh, kau banyak kau boleh. Tapi tepat qada situ kena buat serupa qada Nabi suruh. Tu panggil qada. Tafadhal. La, warada hadis كثير ما في شيء. 5, 7. ما في مشكلة. Eh. هنا الحديث ورد انه ما في اشكال اكثر من 3 ما في اشكال ها حتى اي في الركوع كله اذا وردت العموم عام اذا خاص 3 tepat tepat tu kena turut syarat Nabi juga kalau khah kalau cara umum umum مثلا حديث سبق جعلت هي الارض مسجدا وطهورا ثم تهب امين له وقت semaya boleh di masjid. Ini cara umum, tepat cara umum. Boleh eh? Ikut mana kita boleh semaya. Tapi dua tepat. Tiga tepat. Satu jamel. Neh, tandas. Ah tu tak boleh lah. Ah tu hadis tu baik tak boleh. Ah kita nak buat pandai-pandai maya sejid, maya lah, jamel lah, tandas tak boleh lah. Neh, tepat-tepat tu tak sunat Nabi-Nabi kata tak boleh semaya situ. Dua tepat perut utah. Ma'atinal ibil. Ah tak lehlah situ. Sebab apa? Sungguh ulama kata tempat utah duk tu syaitan banyak. Ma'atun ibn makan di syaitan. Tempat utah tu syaitan banyak. Ah tu setengah ulama takwil gitu. Setengah ulama kata takut utah gi jinyok kita. Sebab utah ni yo yo bekan kita supaya tempat kambing. Tempat kambing tak apa boleh semayah. Tempat utah tu tak leh. Setengah ulama atas hikmat dia syaitan ada. Tempat dia ada tu syaitan. Mahal al-ibil yujad syaitan. Ha? Au anna al-ibil qad yu'zi al-musalli. Ha tu tepat. Atau kita nak pergi i'tikaf. Nak i'tikaf di rumah kita. Boleh tak? Tak boleh lah, tak masuk tepat hak syarat suruh. Syarat suruh sejik. Pas sejik syarat suruh sejik ada jemaah. Musalla tak masuk. Tak masuk dalam hukum i'tikaf. Kerana ada tempat semaya, setengah ulama tak punya ada Jumaat. Sebab tak ada tubik dah. Tak ada tubik sejik lain dah. Kalau tak ada Jumaat, nak pergi tubik sejik lain. Jadi rugi i'tikaf tu. Ha, ni tepat. Tepat pun kena turut juga. Ha, kena turut juga. Rasulullah SAW. Nak haji. Nak pergi wukuf di mana ni? Di Madinah, misalnya. Nak pergi wukuf Tanding Arafah. Ha, tak boleh. Tak terima dah. Ya sebab pakai tempat dia. Habis kita kena turut Nabi SAW. Tepat pun kena turut. Tapi kalau tepat mari cara umum, umum.
tak mari cara khusus, kena khusus. Tak boleh kita nak buat panah-panah Saudi kita. Pak zaman, masa. Masa pun kena tengok gak turut syarat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak turut, Allah Subhanahu taala tak terima. Kita nak sembahyang Zuhur masa asar, boleh ke tak? Tak boleh dah. Sembahyang masa ngorek nak sembahyang Isya, tak boleh. Kena turut hak Allah Subhanahu taala suruh. Nak pergi wukuf hari 10 atau hari 11 Zulhijjah, tak boleh. Kena wukuf hari 9. Ani masa pun kena turut juga. Tapi kalau Rasulullah SAW wui masa cara umum, boleh? Boleh. Ya wui cara khusus, kena khusus. Cara umum, Allah SWT suruh zikir wadzakirin Allah wadzakirat. Ikut masa kita nak zikir, zikir. Anu cara umum, tak ada masa. Ah boleh. Tapi kalau Allah SWT, Rasulullah SAW tak masa khah, tak boleh kita nak tukar masa tu nak pandai-pandai. Supaya nak pergi masuk bilik air masalah. Dah. Hak kita zikir apa? Masa kita nak zikir situ, Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'is. Syukri, baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka masuk bilik air. Kena dak? Sini tak kena bukan masa tempat baca Fatihah. Setengah orang silap pahal. Hey, kata aku dak baca Fatihah. Sungguh baca Fatihah bukan tempat dia situ. Tubik bilik air, baca Fatihah apa? Hadza huwal mafhum bawadhit mutaba'at Nabi SAW, kena turut cara-cara dia. Sebab kalau kita silap pahal, kita nak panas diri. Buat panas diri tu letih saja. Masuk dalam hadis man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. Akhir kali jenis. Jenis kena tengok jenis hak syarak suruh juga. Masalan Idul Adha, kita nak sembelih udhiyah dah. Anda kata tahun ni ada duit banyak nak beli gajah. Gajah mahal. Nah, nak udhiyah, nak gerbe gajah, gajah mahal. Tak gerbe gajah tahun ni. Boleh pahala banyak gajah besar ni. Apa gajah? 400,000 eh. Itu gerbe gajah. Timo dak? Tak timo, bukan jenis dia. Jenis dia kambing, lembu, unta. Sembelih ayam? Sembelih ayam tak timo. Tak masuk dalam jenis dia. Ambil kita kena tengok jenis-jenis juga. Kena turut juga syarat Nabi SAW. Dah, jenis. Jadi semua, ni semua. Satu, sebab. Dua, qadar. Tiga, tepat. Empat, zaman. Lima, kaifiyat. Ni, jenis. Al-jins. Al-zaman. Wal-makan. Wal-sabab. Wal-qadr. Wal-kaifiyat. Wal-jins. Sittat umur. Labud. An-nadhur fi ibadatina ma Allah Subhanahu wa taala, kena tengok takut kita gi buat ibadat tak masuk dalam sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak turut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita kena faham hak cara umum-umum, bukan kita ya kata kena buat sebab Nabi semua tepat dak. Cara umum-umum, cara khah tak leh kena khah. Kita nak gi mik masa untuk khah tu, tu tak leh. Masalan aku nak baca Yasin malas laso lepas isya letak jadi masa-masa tu nak ada dalil. Kalau aku nak baca surah Yasin tak ada tok masa malas laso, rasa nak suka nak baca surah Yasin, baca tak apa, malas lain baca okey tak apa. Tapi kita nak tok masa malas tu je tu nyok tu kena ada dalil. Cara umum okey tak apa, baca lagi. Ayo kita jangan silap pahal dua tu. Kita nak jadi khusus, kena ada dalil khusus. Kita tak sebi jadi khusus cara umum, kita ambil cara umum tak apa. Bin dalil siam yaum syak. Dah. Puasa malam 30. Kita tak tahu esok puasa ke atau tak puasa. Tak boleh puasa situ. Kita nak kita khsih puasa hari tu tak boleh. Sebab kalau kita khsih, kita pergi masuk dalam bila Ramadan. Jadi 30 Ramadan, 31. Tu tak leh. Habis sunat atau tak leh puasa,
yaumal syak, la tasum yaumal syak. Kita ambil kaedah, kalau nak buat jadi khusus kena ada dalil khas. Hak umum boleh buat, buatlah lagi zikir cara umum lah. Tapi kita nak zikir khas lepas pada salah Nabi, lepas pada semayah, nak buat zikir khas untuk kita 50 kan, naik pula ha, situ tak boleh tempat khas. Lepas tu tak apa. Faham tu ya akhwah? Herah maksud ni. Ah supaya dari semaya tempat rokok kita nak pergi baca hak sujud, hak sujud nak baca rokok tak leh tempat tu, tempat lain. Ah tu maksud dia deh. Ada makna mutaba'at Nabi SAW. Idza labut min siddat umur hatta yakuna amaluka salih. Lil mayyit. Al-qira' ala al-mayyit. Soalan ni kalau ba'da ad-dars ah. Khali ba'da ad-dars. Lepas kita sarah kita jawab deh. Ya kena ada tafsir banyak ni. Baik. Yaqulu Allah Subhanahu wa ta'ala wa 'amilus salihati anna lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Tajri min tahtaha al-anhar. Sini Allah Subhanahu taala kata sesungguh mereka boleh syurga, bawah syurga tu ada sungai duk duk jalan, sungai duk jalan atau sungai lari boleh panggil kat deh, sungai lari deh. Syurga tu bawah syurga ada sungai duk jalan atau duk lari. Sungai dalam syurga semua ya ada pak sungai semua deh. Mani arif sungai syurga, anhar, anhar fil jannah arba, mana yang arif? Sungai la syurga pak semua, pia tahu ha? Sungai agak, apa tu? Sungai susu, apa tu? Sungai madu, apa tu? Sungai air, air, air biasa lah pak semua dah, di surat Muhammad masalul jannah, masalul jannati allati wa'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muh wa anharun min khamrin ladzatin lish-sharibin wa anharun min 'asalin musaffa. Pak sungai semua, satu sungai min ma'in ghairi asin, sungai air, tidak air ni tak berubah, tak bahu tak berubah apa ni rasa tak ubah, bau tak ubah. At-ta'am la yakhtalif war-riha la takhtalif. Ada makna asin. Dia tu sebab air biasa, air biasa kalau kita boleh beli duk lama-lama bau busuk deh. Rasa pun tak sedap dah. Rasa pahit payah ada belaka. Tapi sungai syurga bau tak bau busuk, tak tukar bau. Kita rasa pun tak tukar. Satu, dua, sungai susu min labanin, laban susu min labanin lam yataghayyar ta'muh. Apa ni rasa ya tak berubah. Susu rasa tak berubah. Tiga, wa anharu min khamrin ladzatin lisyaribin. Sungai agak lazat deh. Bagi orang orang minum tu wasa lazat, wasa sedap. Sungai dunia ni bau busuk, mabuk lagi deh. Tapi kita tak biasa minum, tak tahu. Tapi dengar-dengar kita ya deh. Ingat tak bau busuk deh. Busuk lagi, mabuk lagi. Tapi orang ni pelat. Nak ui jadi sedap, pergi minum agak. Nak ui jadi khoya. Kalau hok kira sungguh baca Quran apa sedap. Yo cari saadah gembira ni pergi minum arak. Ni cari maksiat, nak cari hak gembira saadah ni pergi cari maksiat. Hak sungguh kita baca Quran baru kena. Bau wasa senih hati, bau tamak ninah sakinah dah. Sungai hak akhir kali sungai madu min asal. Ni madu dah. Madu ni cuci bersih min asalim musaffa. Lagu mana susu bersih apa ni susu tak
rasa ya tak berubah, hak tu hak akhirat kita tak tahu. Si yau tahu sifat kita, kaifiah tahu tak boleh. Tak tahulah kaifiah. Apa ni? Kaifiah lagu mana? Lagu mana tak tahu. Kita tahu sifat, tahu sifat kita, kita berimam sifat ni. Lagu mana? Cak lagu mana apa itu tak tahu. Kita tahu hak ni, hak ayat Rasulullah Subhanahu taala sebut kita ni. La na'rif kaifiyat hadhihi al-anhar. Innama alladhi na'rif sifat kama wasafa Allah Subhanahu wa taala. Hal anharul jannah mithal anhar ad-dunya? La. Faqat asybah fil isim. Supa nama ya. Sifat kaifiyat tak supa. Asybah fil isim faqat. Walaysa fi sifah wala kaifiyah. Hatu qaidah ahlu sunnah wal jama'ah. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa. Tiap-tiap kali Allah Subhanahu wa taala bui buah tu, dah daiman tiap-tiap Allah Subhanahu wa taala bui buah, dah buah samarah buah. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Orang duduk di syurga tu, mereka duduk di syurga tu, dia kata inilah rezeki telah beri dulu, hak lepas dah, hak dulu-dulu kau kita duduk di booming. Ha ni rezeki hak tohe bui kita duduk supo hak kita duduk tah booming. Yujad fi tafsir hadhihi al-ayah ma'nayan. Fi tafsir hadhihi al-ayah ma'nayan. Tafsir ayat ning juzuk ayat ning ada dua makna. Satu makna Allah Subhanahu taala dia bui buah kita tu neh dari syurga, kita kata oh buah ning supo buah kita nak makan tah bombing. Ah tu satu makna. Al makna al awal Allah Subhanahu taala kullama ruziqna min thamaratil jannah qalu hadhihi thamarah mithla thamaratid dunya. Buah ning hak tah syurga ni supo buah kau kita duduk di dunia supong nama saja deh supong nama. Hadzal qaul al awal. Al qaul al thani kullama ruziqu minha min thamaratin qalu hadha alladhi wu'idna bihi fid dunya jazaa amaluna fil akhirah. Buah-buah hak tuhan bui ni kata oh hak ninglah hak tuhan janji kita nak ubi kita duduk dalam syurga balah hak kita buat amal. Hada tafsir al-thani. Al-tafsir al-thani kullama ruziqna min thamaratil jannah qulna madha hadhihi thamarah jazaa amaluna fi ad-dunya. Tuhawi kita buah-buah dari syurga tu kita ni oh ni lah hak tuhai janji dengan kita kalau kita duduk di bumi tu dia nak bui buah balah kita kita beramal jazak bima amilna. Ar-rajih wallahu alam al-qawl al-awwal. Sebab gapo rajih qawl awal? Ayat lepas tu. Ayah allati ba'dah. Juz' al-ayah allati ba'dah. Siyaq al-ayah. Ayat lepas tu kita boleh tahu. Baik kita nak terjah kita kena tengok tik. Ayat hak belum, hak depan pada dia, kita boleh tahu. Ayat hak depan pada dia wa utu bihi mutasyabiha. Maksud dia rezeki hak tahai bui hak buah tu supo rupa ya supo wa utubihi mutasyab ya rupa ya rupa buah tu supo tapi rasa ya tak supo. Nah bil arabi madah lazi lazat rasa dia sedap laziz kullu fil jannah laziz naam ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar ala qalbi bashar ma la aynun ra'at tak supa hak kita tengok ni wa la udhunun sami'at hak kita dengar tu wa la khatar ala qalbi bashar ada wasful jannah nah wa hum fiha khalidun haluhum hadiya duduk di dalam syurga tu siapa selama-lama tak tubik lah wahum khalidun
وهذا فيه إثبات ماذا إثبات الخلود في الجنة bagi kita masuk syurga tak tubik dah. Tapi kalau masuk api neraka ada dua hal. Ada hak tak tubik dah, nasallah salamul afiah. Ada hak masuk tubik mula. Dukhulun naqis wa dukhulun kamil. Hak masuk cara penuh tu tak tubik dah. Khalidina fiha. Ha tu orang musyrik. Orang munafik. Ha tu tak tubik dah. Orang hak masuk tubik, orang mukmin tapi dia buat maksiat hak besar ataupun dia buat maksiat hak aluh tapi dia buat sumo. Hak tu masuk api neraka dulu, lepas tu tubik syafaat dah. Nah, syafaat Rasulullah, syafaat Tuhan, syafaat malaikat, syafaat ayah dia saleh. Ha tu suku. Thumma qala Allah Subhanahu wa taala, "Inna Allah la yastahyi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." وأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. أسنين لبح الله سبحانه وتعالى سبو أو مؤمن بله masuk syurga gapo-gapo tak dalam syurga ya bagi ha nak tunjuk hak orang kafir dengan misal Allah qul inna Allah la yastahi, sesungguh Allah Subhanahu taala tidak malu membuat misal apa sahaja misal Allah Subhanahu taala tak malu. Inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udah, seperti nyamuk, misal dengan nyamuk buat Allah Subhanahu taala tak malu. Sebab apa? Sebab ada hikmat. Kalau ada hikmah Allah Subhanahu taala tak malu buat misal. Hikmah nyamuk yo ya dah sebab dah qimatud dunya ahwanu ala Allah min janahi ba'udah. Harga dunia ni lebih lebih sikit pada sayap nyamuk lagi. Ha tu masal. Ha tu hikmah. Ada hikmah Allah Subhanahu taala tak malu nak sebut. Fama fawqaha, tinggi pada dia, atas pada, apa ni banyak pada tu lagi Allah Subhanahu taala tak malu. Kalau ada benar hak ada hikmah. Fa ammal ladina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, orang-orang mukmin dia tahu bahawa misal hak Allah Subhanahu taala bui kita tu dia tahu atau benar. Fayalamuna annahu alhaqq, dia tahu tak ada hikmah sabiya beriman. Patu wa ammal ladina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Orang kafir kata apa maksud? Ada apa hikmat Tuhan bagi misal? Ini. Sebab dia tak iman jadi pelak. Beno sebut dengan nyamuk tak gamak. Nah, nak sebut nyamuk-nyamuk halus ni buat hikmat. Tapi kalau orang mukmin dia tahu Allah Subhanahu taala kalau dia sebut ada hikmat. Sikit banyak dia timo belaka. Orang kafir dia tak timo. Yudillu bihi katsiran. Allah Subhanahu taala jawab. Lepas dia tanya tu. Fa yaquluna madza arada Allah bi hadza mathala. Sini soal apa? Ma faedatu soal huna? Madza arada Allah bi hadza mathala? Soal madza yufid? Istifham. Ngaji dah kaedah ni lupa dah. Mada yustafad bin al-istifahamuna? Istifham ingkari. Kita tahu dah kaedah istifham. Kalau dia tak tahu dia tanya, istifham isti'lam. Kalau dia tahu dah dia kacau tanya lagi, tu ingkar tu. Nah, isti'lam nak tanya, istifsar. Sebab masalan ana urid as'aluka ya nuri ana ma'arif annaka ma indak fulus, saya tak tahu nuri ada 200 kau cek ya ingkari ya tak ingkari dah. nuri ada tak duit 100 nuri? Ada. Tanya ni tanya istifsar sebab saya tak tahu. Tapi ada dah tahu dah kata nuri ada 100 kau tapi nak hina ya. Mu ada 100 kau.
Tanya tapi ingkar. Cara hina tu. Itu maksud dia sini. Madza aradallahu bihadza matala ya tahu wa Allah Subhanahu taala kalau dia sebut benar hak betul ada hikmah tapi nak nyanying. Tu orang kafir. Tu maksud dia madza aradallahu bihadza matala. Panggil istifham ingkari. Kelas, kudu kaedah hada. Jangan lupalah. Nuri la tansa. Wa yahdi bihi katira. Allah Subhanahu taala menjadi ngak misal tu jadi ada hidayah ke orang mukmin. Dah. Wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Dan Tuhan tidak akan menjadikan sesat melainkan orang yang fasik. Allah Subhanahu taala dia takwi sesat melainkan orang fasik. Orang tak fasik ni orang mukmin tak sesat. Sebab ia timo. Orang fasik dia tak timo. Al-fisq fasik ni bahasa Arab panggil al-khuruj keluar. Al-fisq al-khuruj keluar. Al-fasik orang keluar taat Tuhan tak tak taat Tuhan pergi keluar dengan tak taat ambil buat maksiat bertikap maksiat itu orang panggil fasik. Lepas tu fasik ni ada dua lah, fiskun asgar fiskun akbar, fasik kecil fasik besar. Sini fasik besar ni wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin ayil kafirin. Misal fasik hak hak kecil ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Ha sini fasik asghar sebab dia sebut ya ayyuhalladhina amanu. Kalau orang imam mari orang mai tanya orang sebut khabar kita hak tak molek kita tak digaduh timo takut jadi fitnah. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun. Fasiqun sini fisqun asghar. Tapi sini wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin fisqun akbar. يقول الله سبحانه وتعالى الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Sifat-sifat orang fasik orang kafir ينقضون عهد الله ia cabut berjanji. ينقضون عهد الله janji hak Tuhan. Hada makna yang qudun cabut janji. Wa ahdullah subhanahu wa ta'ala kalau sebut dalam Quran ahdullah tiga, ahdullah thalatha idza warada fil Quran al-Karim fa ahdullah thalatha. Satu janji Tuhan tiga apa dalam Quran. Satu Allah subhanahu wa ta'ala istakhraja dhurriyyati Adam min zuhurihi Adam fa qala alastu bi rabbikum. Itu janji hak mula-mula Allah Subhanahu wa taala keluar anak-anak zuriat Adam nah di tulen belakang waktu baik pas waktu baik tu dia tanya aku Tuhan mu ndak alastu bi rabbikum. Dia jawab qalu bala syahidna. Allah Subhanahu wa taala Tuhan kita tu tapi masa tu kita tak tahu. Allah Subhanahu wa taala ulama tafsir dua dah dia kata Allah Subhanahu wa taala sebut sungguh qalu sebut sungguh kita dengar sungguh tapi kita lupa bak lama dah ni Allah buat tubik kita kita dengar sungguh Allah sebut tapi sebab lama tu lupa nasina ahdallah Subhanahu wa taala. Al-qaul ats-tsani Allah sebut tapi kita tahu dengan fitrah tak ada bukan sungguh ha aja kita tubik lah ni kita tahu baru tahu dengan fitrah kita kata Allah Tuhan kita. Hadzal qaul ats-tsani wal qaul al-awwal arjah. Ha awal tu rajih sebab dia qalu alastu bi rabbikum yasbuk tapi kita tak ingat lupalah lama. Nah, lupa lama hak tu ahdullah mula-mula. Tuhan buat tubik kita, dia wi kita saksi kata dia ni Allah Subhanahu wa taala ada. Dah. Dua. Ma akhadahu 'ala al-anbiya min al-qiyam bid-din. Allah Subhanahu wa taala ambil janji
nabi-nabi suruh berdiri agama. Tak boleh pecah. Wala tatafarraqu. Dalil ya syara'a lakum minad-din ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud-din wa la tatafarraqu fi. Tu dalil. Allah Subhanahu taala janji dengan anbiya, dengan nabi-nabi, dengan rasul kena diri agama dia, jangan we pecah. Wala tatafarraqu. Itu janji yang dua. Janji yang tiga, Allah Subhanahu taala janji dengan ulama. Para ulama kena dakwah. La bud min bayan al-haq wa adam kitman al-haq. Tak boleh susuk. Hak benar kena dakwah, kena sebar. Tak boleh susuk. Itu ahdullah tiga. Wa dalil yaqulullah Subhanahu taala wa id akhadallahu mithaqal ladina utul kitab la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumuna wa nabadhuhu wara adh-dhuhurihim. Jadi tiga semua janji dalam Al-Quran kalau sebut ahdullah thalathat umur, tiga perkara. Tapi hak maksud ayat sini ayu ahd ahdul awal. Maksud ayat ni yang quduna ahdullah sini hak mula-mula ayat apa ni hak makna hak mula-mula ahdul awal walaysa tsani wala tsalits. Idzan ahdullah thalatha. Awalan Allah Subhanahu taala buat tubik zuriyah anak-anak Adam. Lepas tu dia tanya alastu bi rabbikum, aku Tuhanmu tak? Kita jawab Allah Subhanahu taala Tuhan kita. Itu ahdul awal. Al ahdul tsani Allah Subhanahu taala janji dengan anbiya kena berdiri agama dia, jangan ada pecah belah. Dah syara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud din wa la tatafarraqu fi. Tiga, Allah Subhanahu taala janji dengan para ulama kena dakwah, kena sebar, jangan duk susuk, jangan duk katuk. Wala taftumuna wa nabadhuhu ra adhuni. Tapi maksud ayat sini alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi al-ma'na al-awwal, makna awal. Maksud dia orang kafir tak beriman pada Allah Subhanahu taala, syirik pada Allah Subhanahu taala. Itu maksud dia. Cabut dia tu, cabut janji Tuhan, maksud dia ia tak beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Hadi maksud dia deh. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Orang-orang hak kafir tu ia putus perkara Allah suruh. Hak Allah suruh ia putus. Gapo hak Allah suruh? Silatul rahim. Ya tak silah rahim. Dua, tolong Rasulullah bangun agama, tak bangun agama. Hak nun panak putus sini ni. Silatun apa sini ayat sebut kata wa yaqta'una ma amrallahu bihi an yusal. Yusal ni kena siapa? Dah. Dia putus. Dia putus silatul rahim. Sebab apa? Sebab kalau dia kafir, ni orang mukmin, orang kafir, ayah mukmin anak, dia tak turah. Dia tak silah rahim dah. Sebab dia nak murih ni. Anak dia masuk Islam. Nanti maksud silatul rahim. Atau agama Islam ni dia tak belum cerak dah sebab dia kafir. Nah, agama Rasulullah SAW, dia tak belum Rasulullah dah. Dia hina pula Rasulullah SAW. Hak tu makna wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard. Batu buat-buat jahat tahwami. Buat-buat maksiat tahwami. Ulaika humul khasirun. Mereka itu orang yang rugi. Sini dia takkid rugi dengan hum. Dia panggil dhamir al-fasl litaukid. Dhamir al-fasl litaukid hum ni dhamir fasl untuk taukid, takkid. Tekailah takkid tu. Wa dhamir al-fasl yati li thalatha. Ini kena ayat bahasa Arab lah. Hada bil Arabi. Bil malayu sahab. Dhamir al-fasl sebab yang nahu tu. Kita ambil baedah. Kita mari dah sini dah. Nasabah dah. Awalan, dhamir al-fasl yufid al-tawqid. Asal ni. Thaniyan, dhamir al-fasl yufid al-hasr. Masalah nak kul, Zaidun Fadil.
Lau nati bihuwa naqul Zaidun huwal fadil. Tak ada dah orang lain fadil. Zaid fadil. Itu panggil al-hasr, yufid al-hasr. Thalithan dhamir al-fasl yuzil al-labs baina al-khabar wa sifah. Izalatul labs. Takut belik khabar dengan sifat. Ya mari dhamir al-fasl. Zaidun huwal fadil. Zaid al-fadil. Kalau kita Zaid al-Fadil, mungkin Zaid mubtada al-Fadil boleh hadir khabar, boleh hadir sifat. Tapi kita sebut Zaidun huwa al-Fadil, khalas arafna Zaid mubtada huwa khabar al-Fadil sifat. Itu maksud dia li izalatil labsi baina as-sifati wal khabar. Faham tak tu? Nah, upaya sikit dah. Satu hum ya'ti li madha li tawkid takkir. Qul huwa Allahu ahad. Dhamir asy-sya'n. Allah ahad. Tekan. Dua, dhamir al-fasl ya'ti limada? Li izalat al-labs baina al-khabar wa sifah. Kita tak tahu khabar ke sifah. Zaidun al-fadil. Zaid mubtada. Fadil khabar ke sifah. Bermari huwa tu kita tahu dah. Zaid mubtada huwa khabar fadil sifat. Tiga, lil hasr. Al hasr ni tak ada hal lain dah. Dia seorang ada sifat ni. Zaidun huwal fadil. Zaidun huwal karim. Zaid orang bawah orang lain tak bawah dah. Itu makna maksud al hasr. Hada faedat madha? Dhamir al fasl. As'allah li wa lakum at tawfiq wa sadad wa an yarzuqukum al ilm an nafi' wal amal as salih. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.